Dominasi JDT tercabal, Pangun buka lembaran baru. Seolah-olah satu babak yang sudah lama ditunggu-tunggu, bayang kebangkitan skuad kebangsaan kembali menjadi topik utama bola sepak Malaysia apabila nama Kim Pangun muncul sekali lagi di tengah perbualan panas. Bukan soal pemilihan pemain sahaja, tetapi sejauh mana sentuhannya mampu menggugat hegemoni yang selama ini sinonim dengan JDT dalam lanskap bola sepak tempatan. Persoalan itu kedengaran tajam, malah mengganggu keselesaan mereka yang sudah lama menikmati kelebihan struktur moden di Johor. Ada yang berpendapat, dominasi JDT bukan sekadar soal menang piala. Ia tentang sistem, sains sukan, pusat latihan bertaraf dunia, gaji teratur dan tata kelola profesional. Dari sudut itu, sukar untuk sesiapa pun menghampiri. Tetapi Pan Gon tidak datang untuk bersaing dari sudut kelab, beliau datang membawa mandat sebuah negara. Dan di situ, dinamika mula berubah. Pasukan kebangsaan sentiasa menjadi pentas yang mampu mengalih naratif. Jika skuad negara tampil meyakinkan, tiba-tiba kelab-kelab lain turut mendapat nafas baharu, manakala JDT perlu berfikir dua langkah lebih jauh untuk mengekalkan aura mereka. Apa yang menghangatkan perbualan ketika ini ialah keberanian Panggol mencabar norma lama. Beliau memanggil pemain atas merit, bukan reputasi. Dalam beberapa perlawanan antarabangsa, pemain yang kurang mendapat minit di liga domestik tiba-tiba menunjukkan sisi agresif dan matang. Sebaliknya, ada bintang yang selama ini tidak disentuh, kini dipaksa membuktikan kelebihan secara terbuka. Pendekatan seperti ini menimbulkan rasa tidak selesa dalam kalangan pemerhati, namun rasa hormat turut menyusul. Kerana di peringkat antarabangsa, keputusan bukan lagi soal sentimental. Ia soal keupayaan. Dalam sidang media terkini, Pan Gon dilihat tenang, namun suaranya syarat keyakinan. Katanya, Malaysia mempunyai pelbagai potensi tersembunyi. Kita perlu mengorek lebih dalam. Kenyataan itu kedengaran sederhana, tetapi maksudnya besar ia secara tersirat menyentuh jurang pembangunan bakat yang selama ini dipikul JDT hampir sendirian jika jurang itu dapat dipenuhi oleh lebih banyak kelab dominasi JDT bukan lagi soal automatik persaingan akan terbuka lebih luas dan bola sepak negara bakal berada di rel baharu namun adil untuk disebut dominasi JDT bukan satu kesalahan ia hasil pelaburan dan visi yang konsisten. Ketika kelab lain bergelut soal bajet, struktur dan kejelasan hala tuju, JDT bertindak seperti syarikat multinasional yang memandang bola sepak sebagai industri masa depan. Standard mereka memaksa kelab lain bergerak dan sedikit sebanyak memberi tekanan kepada pasukan kebangsaan untuk tidak ketinggalan. Dalam konteks itu, Pangon tidak dilihat sebagai pesaing tetapi sebagai katalis kepada ekosistem yang lebih seimbang. Walau bagaimanapun, beberapa penganalisis mengingatkan, persaingan bukan semestinya konflik. Jika skuad kebangsaan berjaya memecahkan batas prestasi, kesan limpahan akan kembali ke liga domestik. Pemain akan menuntut standard lebih tinggi, kelab akan menambah baik fasiliti dan penyokong akan mendesak lebih banyak pelaburan teknikal. Ketika itulah dominasi mana-mana kelab -mana akan diuji bukan dari segi kekuatan kewangan, tetapi keupayaan menghasilkan bakat dan mengekalkan momentum. Dalam beberapa perlawanan terakhir, kehadiran pemain bukan JDT di kesebelasan utama mencuri perhatian. Mereka bukan sahaja tidak gugup, malah tampil agresif dan disiplin. Pihak lawan mula memberi ruang hormat. Barisan pertahanan lebih teratur, tengah lebih berfungsi dan serangan lebih kreatif. Sekali lagi, ia bukan kebetulan. Pangun sudah lama memberi isyarat bahawa beliau mahu pasukan yang mampu berdikari dan tidak bergantung kepada satu aliran bakat sahaja. Namun dari sudut lain, peminat JDT juga. Ada hujah sendiri. Mereka melihat dominasi kelab sebagai bukti visi yang berjaya. Mereka bertanya, jika sistem sudah terbukti efektif, kenapa harus diganggu? Itu logik yang sukar dipatahkan. Di pentas Asia, JDT sudah lama mencuri perhatian. Mereka menang di stadium yang jauh lebih besar, menentang kelab yang jauh lebih kaya dan tetap membawa pulang keputusan yang wajar dibanggakan. Hakikatnya, kejayaan seperti itu tidak lahir tanpa struktur kukuh. Perbualan semakin panas apabila isu pembangunan akar umbi kembali dibangkitkan. Ada yang percaya Pan Gol mahu menukar budaya latihan sejak usia muda dengan memberi penekanan kepada intensiti, literasi taktikal dan fleksibiliti. Jika itu berlaku secara meluas, kelab-kelab tempatan termasuk JDT perlu bersedia dengan generasi pemain yang lebih berani mencabar sistem sedia ada. Bukankah itu yang sebenarnya diinginkan oleh bola sepak moden? Namun, terdapat juga ketidakpastian. Sejauh mana skuad kebangsaan mampu mengekalkan rentak Adakah momentum ini sekadar ombak sementara sebelum piala besar bertandang? Atau ini permulaan kepada era baru yang akhirnya memaksa naratif Liga berubah? Penyokong mungkin teruja, tetapi penilaian sebenar hanya berlaku di atas padang. Dalam konteks strategi, Pan Gon dilihat lebih terbuka terhadap eksperimen taktikal berbanding era-era terdahulu. Beliau berani menukar struktur tengah, berani merombak peranan sayap, malah berani menurunkan formasi yang tidak popular di Liga Tempatan. Gaya seperti ini lazim dalam bola sepak Korea Selatan, Jepun dan Asia Barat, tetapi di Malaysia ia masih dianggap sesuatu yang liar. Walaupun begitu, keberanian itulah yang membuat penganalisis mula bertanya, jika skuad kebangsaan boleh bereksperimen, kenapa kelab tidak? Perspektif ini membawa kita kepada satu kesimpulan awal, Persaingan panas antara Ideal Pangon dan struktur JDT bukan soal siapa menang. Ia soal siapa lebih laju. Siapa lebih bersedia menyesuaikan diri dengan bola sepak moden yang semakin bergantung kepada data, nutrisi, psikologi sukan dan dinamik taktikal. Dan dalam dunia seperti itu, nama besar tidak lagi menjamin kemenangan. Apabila disoal tentang dominasi JDT, Pangon memilih jalan diplomatik. Kita perlu menghormati apa yang mereka lakukan, katanya ringkas. Tetapi nada itu tidak menyembunyikan realiti. Beliau sedang membina entiti yang tidak tunduk pada satu pusat kuasa sahaja. Jika Pan Gon berjaya, Malaysia akhirnya mempunyai sesuatu yang lama hilang, ekosistem kompetitif yang memaksa kelab dan negara naik bersama. Apa pun naratifnya, lebih banyak persoalan bakal muncul menjelang kejohanan seterusnya. Sama ada Pan Gold menggugat dominasi JDT atau sekadar menambah warna kepada lanskap bola sepak negara, perubahan sudah pun dirasai. Yang tinggal hanya persoalan masa sebelum kita melihat siapa yang benar-benar mendahului era baru ini.